Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat kembali. Semoga semua berada dalam kesihatan yang baik dan sentiasa dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini saya akan mengulas sedikit tentang seorang kapten tu, seorang pilot yang mana saya selalu mendapat komen lah di dalam komen-komen box dalam video-video terdahulu dan juga yang terkini untuk saya mengulas tentang kapten ni. Uh, saya dah lihat video-video beliau dan saya milih satu uh, isu terbaru antara beliau dan uh, Ustaz Wadi uh, yang mana saya akan kupas sedikit apa yang berlaku di antara mereka berdua ni. Uh, dan uh, video ini akan mengambil masa sedikit panjang tapi saya telah uh, buat timestamp bersama tajuk di dalam description box. Anda boleh jika tidak mahu mendengar permulaan atau introduction ni boleh just masuk dekat description box dan klik timestamp tersebut dan pergi ke tajuk yang memang telah ditulis di situ. Dan jika anda ingin melawat Saudi Arabia dan mengerjakan umrah dengan bajet, dengan kos yang baik, boleh isi juga borang yang berada di description box. Dia mula-mula diperkenalkan kepada Captain Pilot ni pada ketika saya sedang berbual dengan sahabat saya yang dah lama dah balik daripada Al-Azhar, berbual tentang topik lain. Tiba-tiba, esok tu dia hantar print screen uh, Facebook uh, Captain Pilot ni dengan uh, ini. Uh, kita tengok. Jadi, saya lihat sajalah sebab saya tak ada masa lah nak pergi search Facebook dan tengok. Saya buat um, buat dek sajalah pada, pada ketika itu. Uh, melihat tajuk Facebook tu menarik lah untuk kita tengok. Tapi, saya tak ambil pot lah. buat masa tu saya tak ambil pot. Lepas saya start buat video dan post di YouTube ni, saya mendapat banyak komen untuk saya ulas tentang Captain Pilot ni. jadi, saya mulalah sebab tengok macam popular juga orang terus komen dan ha, suruh tengok video-video beliau. Jadi, saya tengoklah. Saya tengok video dan saya buat sedikit search dan saya dapati bahawa Beliau ni menulis beberapa buah buku dan uh, berkenaan bidaah. Jadi saya tahulah, uh, saya tahu bahawa video beliau pun bercakap tentang bidaah. Jadi saya tahulah bahawa ini adalah marketing. Beliau nak buat promosi buku tu. Jadi beliau create isu-isu tentang bidaah supaya ramai orang start uh, untuk tengok dan dapatlah menjual buku tu. Itu persepsi saya pada ketika tu lah. Jadi saya tak ambil potlah lagi, sekali lagi sebab bila kita ulas lagi sebagai promosi untuk beliau. Ha, jadi video ini juga adalah promosi lah. Saya tak langsung akan mempromotkan beliau tapi tak apa sebab kita nak mengulas atau mengupas satu isu yang agak menarik. Jadi bila tengok tentang bidah ah ni, saya pun tak tak kisah sebab bidah ah ni bukan benda baru bidaah ni orang masuk dalam aspek bidaah ni sebab ia akan menyebabkan perkara jadi viral boleh jadi terkenal 5 tahun 6 tahun dulu pun ada ustaz yang baru balik daripada luar negara pun dia nak popular macam mana dia start dengan dengan hal-hal bidaah juga yang tu bidaah ni dia jadi popular followers sampai kat Facebook pun beratus-ratus ribu sekarang jadi nak mula popular ni biasalah biasa sebut tentang bida'ah, kata sana bida'ah, sini bida'ah, jadi popular. Jadi saya pun tahu. Ha, uh, sebab perkara bida'ah ni dah lama. Kalau kita buat research, kita boleh dapat, uh, boleh dated back sampai 800 tahun dulu. Cerita sama je. Banyak ulama' dah kata benda ni bida'ah, benda ni bukan bida'ah. Dan ramai juga ulama' yang kata, yang dah contest Tuduhan-tuduhan tersebut beberapa tahun dahulu juga ada satu debat antara dua tokoh yang agak terkenal di Malaysia uh, tentang bid'ah. Ah. Seorang mengatakan bid'ah ah dan seorang lagi menerangkan bahawa ia kenapa? bukan bid'ah. Ah. Jadi benda ni dah settle dah. Uh, tapi kemudian muncul pula ni. Jadi kita tak akan bercakap tentang bid'ah ah atau tak bid'ah ah lah. Saya pun dah tonton beberapa video beliau dan uh, saya lihat kalau saya nak Komen satu-satu nak ulas satu-satu memang banyaklah, ha, memang banyak. Jadi saya pilih satu video aa, yang mana isu terkini antara beliau dengan Ustaz Wadi yang mana terdapat sedikit clash yang mana kita bolehlah mengupas tentang perkara-perkara yang dibincang di dalam video tersebut. Jadi video ini akan menjadi aa, main yang mana kita akan rujuk dan kita akan lihat bagaimana Captain Pilot ni mengulas dan kita boleh lihat sendiri pattern, pattern dia mengulas dan juga membincangkan tentang satu-satu perkara. Supaya saya tak perlulah nak mengulas ataupun mengkritik semua video beliau. Jadi banyak sangat. Jadi kita tengok yang ni satu dan dia sebagai across the board lah kita boleh faham pattern pattern beliau. Hmm, saya akan menyentuh juga sedikit tentang statement Ustaz Wadi tersebut supaya adil ha, pada penghujung uh, video ini. Jadi kita akan mulakan dengan uh, mengulas bagaimana uh, ulasan Captain Pilot terhadap Ustaz Wadi. Okey. Jadi jika kita lihat, kita lihat daripada awal video uh, Captain Pilot dari minit. 2.12 2.12 Captain cuba Untuk Discredit Ataupun cuba untuk Karakter assassin kan Ustaz Wadi Melalui sintaks Kita tengok Sintaks ni maksud dia adalah Susunan ayat eh, Bagaimana seseorang itu menyusun Pilihan susunan ayat tu Jadi Kita tengok Bagaimana Captain Pilot ni Cuba nak discredit Ataupun nak menjatuhkan uh, ustaz wadi dengan hanya sebab ustaz wadi salah menyebut susunan ayat tersebut. Jadi kita lihat ni eh. Hurais, orang anu bidah, orang ni bida ah. bidah ah. Orangu... kata, orang tu bidah, ah. orang ni bidah. Ah uh, tengok bagaimana kapten pilot nak diskredit. Sebab bidah ah tak merujuk pada orang. Dia merujuk pada akidah dan lah, ibadah ya. Nampak tak? Ah uh, itu itulah uh, Captain Pilot cuba nak discredit Ustaz Wadi uh, dengan mengatakan uh, bidaah ni merujuk kepada amalan dan ibadah ya. Uh, sedangkan Ustaz Wadi kata orang tu bidaah, orang ni bidaah. Hmm. sintaks lah kan. Kita sedia maklumlah apabila Ustaz Wadi menyebut orang tu bidaah, orang ni bidaah, memanglah Ustaz Wadi merujuk kepada ibadah ataupun amalan orang tersebut bukannya maksud orang tu bidah ah. itu ini ini perkara sintaks yang kelakar lah nak komen okey tak apa kita tengok seterusnya seterusnya captain pilot ni cuba masuk tentang hadis pula bagus captain ni sebab dia fokus kepada um, buku dia nak mempromosikan buku tentang bidah ah tu yang mana hadis-hadis adalah key jadi beliau harus menunjukkan bahawa beliau adalah ada authority ataupun ada specialty tentang hadis. Jadi beliau fokus pada komen tentang hadis. Sekali lagi beliau fokus kepada sinteks eh? Aa, sepilihan sebutan daripada Ustaz Wadi yang mana Ustaz Wadi menyebut soheh. Ini hadis soheh. Eh? Ini hadis soheh. Tapi Ustaz Wadi tidak menyebut riwayat siapa. Kita tengok apa komen Captain Pilot. Sebutlah hadis tu riwayat siapa Ini hadis daripada sahih Al-Bukhari Ini hadis daripada sahih Muslim Sebab kalau sekadar ini hadis sahih ya? Ini hadis sahih ya? Hadis sahih riwayat siapa Kalau selain Bukhari Muslim Hadis tu siapa yang masahihkannya Ini jadi satu masalah besar kepada Captain Pilot Sebab tak sebut hadis riwayat siapa Asalnya saya ingat Captain Pilot ni nak mengatakan hadis ni bukan hadis suhaeh. Kan? Hadis riwayat siapa harus disebut. Itu saya ingat. Kemudian Captain Pilot nak mengatakan rupanya hadis bukan hadis suhaeh. Hadis palsu atau sebagainya. Rupanya memang hadis ni hadis suhaeh pun. Aha. Jadi betul lah apa kata Ustaz Wadi tu. Cuma Ustaz Wadi tidak menyebut riwayat siapa. Tapi memanglah hadis suhaeh. Captain Pilot pun sendiri mengatakan bahawa hadis ini hadis suhaeh. Jadi betul lah tu. Itu hadis suhaeh. Cuma tak sebut riwayat siapa. Jemaah-jemaah Ustaz Wadi percaya pada Ustaz Wadi. Ustaz Wadi kata itu hadis sahih. Betul lah tu. Tak ada pun keperluan-keperluan di dalam hadis ataupun di dalam Al-Quran yang mengatakan bahawa apabila menyebut sesuatu hadis, haruslah disebut tentang riwayat siapa dan juga nombor hadis. Tak ada pun mana-mana yang mengatakan perlunya menyebut itu. Asalkan betul itu adalah hadis sahih, betul lah tu. Bagus lah tu ah uh, ini Captain pilot dia ni yang uh, nak create dia punya own standard dia sendiri yang buat dia punya uh, rule kemudian dia pula nak kata itu adalah satu keperluan dan nak discredit orang dengan rule ataupun standard yang dia cipta sendiri ah uh, janganlah janganlah buat bidaah ya eh boleh kata bidaah benda tu oh, tak boleh ok tak apa okey saya ulanglah janganlah nak Jatuhkan orang dengan rule sendiri, standard sendiri, kita yang cipta, kemudian nak jatuhkan diskredit orang sebab rule kita yang mengatakan perlunya riwayat baru betul hujah tersebut. Jadi, tak bolehlah macam tu. Anda duduk di belakang kamera, anda dah membuat persediaan, dah ada nota, boleh. Jadi boleh dengan mudahnya nak sebut hadis riwayat siapa, hadis nombor berapa dan sebagainya. Dah bersedia. Cuba anda duduk di depan jemaah, buat secara impromptu seperti Ustaz Wadi. Semua hadis anda boleh sebut? Semua riwayat anda boleh sebut? Okey, seterusnya yang ketiga. Komen Captain Pilot yang ketiga terhadap Ustaz Wadi. Sintek sekali lagi pada minit 4.45. Ha, kita lihat video ni. Eh. Ustaz Wadi dia pergi berjumpa dengan satu orang yang banyak ibadat tapi jahil ni nabi sebut okay Ustaz Wadi insya eh? ni nabi sebut Ustaz Wadi kata ya ah, pay attention ya pay attention okay simple sangat lah pada orang yang Minda cergas, pada orang yang minda cergas kita dah tahulah bahawa perkataan ni Nabi sebut yang Ustaz Wadi cakap tu adalah merujuk kepada matan hadis eh, ah, bukan merujuk kepada perkataan satu persatu yang Ustaz Wadi cakap tu. Uh, bukan perkataan yang dia pergi berjumpa dengan orang yang banyak ibadat tapi jahil word by word bukan itu kita kita tahu orang yang memindah cergas bermindah cergas dah tahu dah bukan itu yang ustaz Wadi kata sebagai ini Nabi sebut Bila dia Ustaz Wadi kata ni Nabi sebut Kita dah tahu dah Matan hadis tersebut lah yang, yang Rasulullah sebut Aduh eh. Dia kutip seluruh word by word perkataan yang keluar daripada mulut Ustaz Wadi tu. Kemudian komen dan kata itulah yang Ustaz Wadi maksudkan sebagai ni Nabi sebut. Kalau kita nak buat yang sama macam tu, iaitu kita kutip word by word daripada Ustaz Wadi tu. Kita nak buat yang sama kepada Captain Pilot. Kita nak kutip word by word. Kemudian nak pusingkan, kita pun boleh buat dalam video yang sama yang mana Captain Pilot buat komen ni kita boleh kutip perkataan Captain sendiri dan kita boleh pusing kita tengok video ni ya. Sama-sama kita tahu ya, peringatan daripada Nabi SAW, siapa yang berdusta ke atas tu, maka okay, komen semua yang tahu hadis itu biar ya. Captain Pilot sendiri komen kepada ayat dia sendiri. Sebutlah hadis tu riwayat siapa? Okay. Komen yang kedua Sem kita dengar Captain Pilot Sembutlah kata Sebutlah hadis. Sebutlah hadis. Sebutlah hadis. Maka semua tahu hadis tu. Okey, tak apa. Yang ketiganya kita nampak dia pun tak baca hadis betul-betul seperti komen dia ataupun standard ataupun rule yang beliau sendiri letak. Ha, tapi beliau sendiri tak ikut. Kita dengar apa rule dia? Puan, kita ni hendaklah memiliki Uh, sifat hormat kepada Nabi Dan salah satu sifat hormat tu kita tak tokok tambah Daripada hadis Nabi Itu yang pertama Yang kedua, mesti ada disiplin dalam ilmu hadis Bila kita nak quote, baca, hadis, baca tu. hadis tu Itu dia punya standard sendiri Dia pun tak ikut Duduk belakang kamera, dah ready Tak boleh juga So macam mana uh, Tak ada hormat pada hadis Nabi ke? jika dia nak kata bahawa dia sebut hadis yang telah diketahui umum, yang mana dah standard semua orang tahu, itulah juga yang dikatakan oleh Ustaz Wadi. Di awal-awal video Ustaz Wadi lagi, Ustaz Wadi dah sebut yang sama. Kita dengar ni. Sebutlah hadis yang masyhur tentang semua tahu cerita yang bunuh 100 orang tu. Saya tak mau cerita yang tu. Dia lama, panjang. Awal-awal video Ustaz Wadi pun, Ustaz Wadi dah cakap benda yang sama. Dia cakap dia tak mahu cerita yang tu semua orang dah pernah dengar. Sama lah seperti yang Captain Pilot kata kan. Jika nak kata sebab dah, dah sebut perkataan semua orang tahu maka tak payah baca penuh. Ustaz Wadi buat yang sama tapi dia menggunakan sinteks Ustaz Wadi tu sebagai uh, point untuk diskredit Ustaz Wadi. Dia buat tak apa. Ha, jadi bagaimana ni? Bagaimana? Adakah Nabi sebut atas namaku sedangkan Ustaz Pilot sebut atasku? itu menjadi dusta kepada Rasulullah, satu dusta kepada Nabi dan meletakkan word in prophet mouth, adakah itu jadi macam tu? Ataupun dia tak apa, Ustaz Wadi tak boleh atau macam mana? Ha, adakah itu putting words to prophet mouth? Ha, berdustakah atas nama Rasulullah SAW? Ha, yang tu tidak kan? Ha, dia tak boleh jadi sebagai berdusta atas nama Nabi atas kerana satu-satu sinteks jika nak kutip semua sinteks untuk discredit orang memang memang senanglah memanglah sangat sangat mudahlah nampak tak dalam satu video pun video dia yang sedang sebut yang sama dia pun buat jadi kalau kita nak kutip satu-satu word by word kemudian nak guna untuk discredit memang mudahlah seperti yang dia katalah memang banyaklah ustaz-ustaz yang boleh kita kutip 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 lepas tu buat buat video untuk promosi buku kita memang banyaklah itu macam zaman kanak-kanak dululah. Masa zaman kanak-kanak, kita bergurau senda dengan rakan-rakan macam lah Kita kutip perkataan rakan-rakan kita, kemudian kita main dengan dia peli. Eh, kau sebut macam ni, kau sebut macam ni. Itu benda budak-budak. Okay, last point yang saya nak sebut tentang Captain Pilot ni adalah inilah ha, satu video ni yang mana dia buat tuduhan kepada ustaz-ustaz. Uh, Ya, yang full time ya, yang full time berceramah ni dia buat satu tuduhan macam ni ini tak baik lah, ini paling teruk lah dalam video ni, ini yang paling teruk kita dengar ni sebahagian, sebahagian orang agama mereka tak ada kerja so mereka ni berharap daripada pendapatan yang mereka dapat daripada ajar agama bila nak dapat duit nak ajar agama kena ajar apa yang masyarakat nak dengar kena ajar apa yang AJK Masjid nak dengar kalau ajar benda yang kontradik tak dapatlah sampul surat Secara umumnya, secara umumnya, okay. So yang disebut karier, orang yang ada karier-karier tadi tu, mereka ada pendapatan sendiri. Bila bicara agama, mereka tak ada kepentingan duit di sebaliknya. Berbeza dengan orang-orang yang tak ada kerja ni. Kita tengok ustaz-ustaz ni kan, sebahagian, sebahagian, sebahagian tu memang ikhlas. Sebahagian lagi tu kerjanya ialah menyampaikan ilmu yang dengan itu dapat duit. So kalau nak dapat duit, jangan sampai benda yang kontra dengan masyarakat. Jangan sampai benda yang kontra dengan AJK masjid ke atau pihak yang menjemput nanti tak dapat sampul surat. Ini statement yang tak baiklah. Dua kali Captain Pilot sebut perkataan ini untuk influence orang. Untuk menyucuk menyucuk orang supaya pandang Ustaz-ustaz yang mana full time yang tak bekerja lain, yang fokus memberi ceramah ni mengambil sampul ha? tak baiklah sebut sampai dua kali macam tu memang suatu yang melambangkan hati anda lah ha? kita kena ingat mereka full time untuk menyampaikan ilmu kepada orang kalau dia tak ambil sampul nak hidup macam mana kan mereka telah menyedia atau mengluangkan masa full time untuk mengajar dan memberi didikan kepada orang kita kena appreciate. Janganlah kata sebab ambil duit menjadi tak ikhlas itu suatu yang tak baiklah, suatu yang tak baik. Kena ingat juga ya, kena ingat juga diri sendiri itu pun sedang cari pendapatan melalui buku-buku, melalui jemputan-jemputan dengan menunjukkan keilmuan anda tentang binaan ah. anda juga mengharapkan jemputan-jemputan, mengharapkan buku-buku terjual. Jadi kenalah, ha, kenalah anda kenalah pertahankan diri di dalam video ini. Dan bagaimana anda nak pertahankan diri, anda diskredit pula ustaz. Ustaz lain, kan? Jika tak, tak dapatlah jemputan. Ha, nampak tak? Macam mana kita nak tuduh orang macam tu memang mudahlah nampak? Kita dengan anda sendiri senang aja kita nak buat. Kita nak buat satu tuduhan yang mana mungkin betul, mungkin tak betul. Jadi tak bolehlah nak menuduh macam tu. Tak elok. Kan? Ha, jadi nak diskredit orang, nak menjatuhkan orang untuk menaikkan diri sendiri, kan? Itu satu teknik yang dah memang memang biasa orang guna kan kita lihat di dalam arena politik bila reputasi dia rendah reputasi dia orang lain tinggi dia nak cuba jatuhkan reputasi orang lain supaya dia berada di lebih tinggi daripada orang tu orang tu berada tahap ni dia tak boleh nak menaikkan reputasi dia menjadi tinggi, reputasi dia rendah. Dia cuba tarik orang tu turun. Jadi dia tinggi daripada orang tu. Itu teknik biasa. Itu teknik biasa kita lihat di arena politik. Jadi janganlah, janganlah nak bawa teknik ni di dalam pengajian Islam ataupun dalam pendidikan Islam di dalam ceramah-ceramah Islam. Janganlah membawa teknik untuk mendiskredit orang sebab diri sendiri gagal untuk naik jadi nak kena diskredit orang supaya anda berada di atas itu itu buruk kan itu perangai yang buruk itu teknik yang yang tak baik inilah masalah ha? bila kita hanya mengkaji dan tidak mengaji tak mungkin juga tak ada masalah jika hanya nak mengkaji sepanjang masa untuk mendapat ilmu, tapi ilmu itu yang dapat daripada mengkaji itu haruslah diverify dan disahkan benar. Apa yang anda faham tu kena verify, disahkan benar oleh seseorang yang sudah mendapat tauliah, seseorang yang dah dah diverify oleh orang lain. Tak boleh kita mengkaji dan kita sangka dah benar. Itu tak betul. Jadi memang banyak kita mengambil master, kita mengambil PhD semuanya dalam dengan cara mengkaji. Tapi apabila kita mengkaji, kita memverifikan kajian kita itu dengan panel-panel yang mana mungkin ada tiga panel, empat panel untuk untuk verify kajian kita tu betul tak. Jadi janganlah kita sangka betul tanpa orang verify. Kemudian nak war-warkan, nak menceritakan, nak influence orang bahawa pandangan tu betul dengan dengan merujuk kepada kitab-kitab yang anda faham cara anda sendiri tanpa diverify. Jadi jika dah ada orang verify ilmu-ilmu kajian anda tersebut, just declare sajalah. Declare lah uh, yang saya faham ini telah diverify oleh uh, tuan guru ni, syekh ni tak kisah pun. Kita bukan nak mengatakan mesti mendapat ilmu secara formal, secara informal pun tapi perlulah di verify oleh orang yang layak yang telah disahkan ilmunya benar seorang guru seorang sebut sajalah siapa yang anda rasa qualified untuk verify anda punya kajian tersebut seterusnya nak mengatakan seseorang itu adalah berilmu sebab dia ada buku itu suatu yang tak benar kita lihat ramai orang juga yang tulis buku tapi dia tak semestinya berilmu kan contohnya lepat dia pun ada banyak buku adakah dia seorang yang berilmu ha, kita tahu kan ha, jadi menulis buku satu cerita satu cerita lagi adalah penyusun kepada buku tersebut menyusun contohnya menulis buku semuanya kita yang mengeluarkan pandangan kita yang mengeluarkan idea semua bahasa kita author penulis tapi menyusun buku membuat research dan mengambil kalam-kalam ulama yang lain merujuk buku-buku lain dan kita susun di dalam buku kita dengan sedikit ulasan kita itu namanya penyusun jadi dalil tentang bidah ah ni hanyalah disusun oleh kapten dia susun dia ambil semua dia ambil-ambil-ambil dia susun dan dia membuat sedikit ulasan. Jadi ulasannya tu perlulah di verify dulu daripada orang yang faham tentang ilmu-ilmu tersebut. Nak susun tu siapa-siapa pun boleh susun asal ada masa kita buat kajian, kita baca kitab tu, kita baca kitab ni, kita ambil, kita susun saja. Jadilah buku tersebut. Nak mengatakan bahawa kitabnya banyak di luar sana dan menjadi rujukan sebab itu dia berilmu pun tak benar sebab selepas disusunnya dalil-dalil dan sebagainya daripada kitab-kitab lain dia disusun menjadi kitab-kitabnya sendiri dia mengedarkan secara percuma. Mula-mula dulu mengedarkan secara percuma. Banyak dah diedarkan secara percuma di madrasah-madrasah dan di mana-mana. Jadi mereka pun adalah banyak buku-buku tersebut. Bukan sebab mereka membeli. Mereka mendapat secara percuma. Biasalah dapat percuma adalah di dalam madrasah. Betul tak? Ha, jadi kebelakangan ni saja lepas dia berkolibrasi dengan seorang youtuber tu penerbit tu maka diadakan satu hard copy diterbitkan dan dijual ha, di dalam Shopee maka apabila dah mula menjual maka perlulah promosi-promosi kan perlulah kisah-kisah ataupun viral-viral ha, tentang perkara-perkara bidaah ini supaya mendapat perhatian dan orang pun membeli bukunya. Uh, jadi, benda-benda ini kita kena fikirlah. Okey, cukuplah setakat ini. Saya rasa anda semua dah dapat gambaran bagaimana pattern uh, Captain Pilot ini, bagaimana metodologi beliau uh, mengkritik orang lain. Uh, untuk kes Ustaz Wadi ini, beliau mengkritik sinteks eh, susunan ayat itu yang mana uh, saya pun tak nak cakap lah kan. Ha, jadi, kita dah faham. Okey, mari kita tengok Ustaz Wadi pula. Ha, saya ulas sedikit tentang statement. Ha, statement Ustaz Wadi bahawa bukan orang agama tak boleh jawab agama. Ha, jadi, kita tengok. Memang statement itu kontroversi sikit lah. Kalau bukan orang agama, ha, tak boleh lah kita nak sebut agama. Macam tak kena lah. Tapi, saya berpandangan maksudnya ialah ilmu agama orang tersebut yang bercakap itu tak ada orang yang verify. Ha, jadi dia dia membuat kajian, dia bukan orang agama, dia buat kajian dan tak ada orang sahkan bahawa fahaman dia tu betul. Ha, kefahaman orang tu tak diuji pun. Ha, tak disahkan oleh guru atau ulama yang muktabar dia tak ada siapa yang sahkan apa yang dia cakap sebelum dia bercakap. Ha, tak ada siapa yang sahkan apa yang dia faham ha, sebelum dia bercakap. Jadi, bila dia sampaikan benda yang belum disahkan, dia jadi persoalan lah. Engkau dapat daripada mana siapa yang sahkan ilmu kau. Jadi, janganlah cakap. Memang, kalau salah faham, salah sampaikan, rosaklah betul lah Ustaz Wadi kata. Contoh, jika kita ambil bab solat jugalah. Ha, kita ambil bab solat. Jika nak sampaikan bab cara-cara nak solat, ilmu tentang solat, ilmu tersebut mestilah disahkan oleh seseorang. Jadi sebelum kita nak mengajar kepada anak kita sekalipun, kita nak kena pastikan bahawa apa yang kita faham tentang cara-cara solat itu adalah betul. Seseorang kena confirm dengan kita. Memanglah kita bukan orang agama tapi kita nak kena bercerita tentang solat kepada anak kita secara basic terlebih dahulu. Adakah bermaksud kita tak boleh bercakap sebab kita bukan orang agama? Bukan macam tu, tapi sebelum kita bercakap pun kita kena sahkan apa yang kita faham itu betul. Seseorang kena mengajar kita walaupun secara tak formal. Apa yang kita belajar daripada seseorang itu telah disahkan baru kita boleh mengajar dengan orang. Takkan kita nak faham sendiri macam mana solat? Ha, kita baca buku, kita study buku ni, kita pun faham. Oh macam ni, lepas tu kita pun mengajar tanpa orang mengesahkan bahawa ya betul macam ni. Ha, itulah yang dimaksudnya formal tak formal, Ustaz Wadi tak sebut pun. Ha, Ustaz Wadi tak sebut pun perlu pembelajaran formal atau tak formal. Ha, jadi formal atau tak formal itu bukan menjadi isu tapi pengesahan, verified ilmu tersebut adalah sangat penting. Kan? Supaya apa yang kita sampaikan tidak jatuh kepada merapu ataupun merepek. ah ha, itu yang dimaksudkannya. Jadi itulah pandangan saya tentang statement tu. Yang lain-lain tu sinteks. Jadi janganlah mengambil sinteks sebagai satu satu isu. Kan? Kita kena faham sendiri. Kita kena ada ilmu. Orang berilmu akan faham lah orang yang berilmu. Jadi masalah orang yang tak berilmu ni yang nak komen orang berilmu sebab dia tak dapat memahami benda-benda yang di belakang sinteks tu. Jadi itu yang jadi isu besar. Jadi bila orang tanya, aa, dapat daripada mana, siapa yang verify ataupun disahkan oleh siapa, ataupun belajar dari siapa, kita sebut sajalah. Ini saya telah disahkan oleh Ustaz, sebutlah Sheikh yang mana yang telah mengesahkan apa yang kita faham. Tak semestinya formal kalau kita kata kita belajar pondok pun. Uh, Ustaz Pondok tu yang sahkan Terpulanglah kalau orang nak percaya Ustaz Pondok tersebut Percayalah kalau kita sebut uh, Syekh Ramadan Arbuti yang sahkan uh, Cukuplah kita pergi belajar dengan dia uh, Secara berasingan Bukan masuk dalam uh, pembelajaran formal So, kita sebut sajalah Telah disahkan apa yang kita faham itu uh, Tak perlulah bila orang tanya uh, Pelajaran dari mana kita kata For me to know, for you to wonder uh, Tak okey lah, itu tak okey Okey? Sekian. Setakat ini sahaja. Wa bilahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.